Hai, selamat datang ke channel YouTube aku Biomed. Kali ini saya nak kongsi pindah pokok rincah ataupun bunga kemuning Cina kepada pasu putih yang lebih besar. So, ni antara satu aktiviti hari Minggu hari ini untuk saya pindahkan pokok rincah ataupun kemuning Cina kepada pasu putih yang lebih besar. Okey, ini adalah sabut kelapa saya guna untuk lapik dalam pasu supaya tanah tak keluar. Ada yang guna batu terpulang, saya guna sabut kelapa untuk lapik. Saya guna tanah mincah campuran yang dah ready made punya, boleh beli di nursery. Senang, tak payah nak baca-baca. Okey, sekarang saya nak buat proses pindahkan pokok mincah daripada pasu kecil ni pada pasu putih. Okey, dah siap pemindahan pokok rincah daripada pasu kecil pada pasu lebih besar. Lepas ni kita cuma perlu siram air. Jom subscribe channel YouTube aku Biomed.